Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pasukan pegawai dan anggota tentera Batalion Kelima Regimen Sempadan Kem Bukit Kayu Hitam berjaya mematahkan cubaan menyeludup masuk empat laras senjata api ke negara ini. Senjata api berkenaan cuba diseludup masuk melalui tebing Sungai Golok kira-kira pukul 8.30 malam 29 Ogos lalu. Senjata ni kalau kita tengok, senjata dah lama lah tu. Senjata dah lama, senjata api dah lama. Jadi kalau kita tengok dari segi workable ni, ada tiga laras saya workable, yang satu ni tak workable. Dan ianya tengok, kalau tengok nak kena perlu servis banyak lah. Kalau nak menjalankan apa, nak bagi dia, nak guna dia. Antara senjata api yang dirampas ialah selaras Colt M16 serta dari jenis AK-47. Cuba menyeludup itu berlaku ketika anggota tentera itu terbabit membuat rondaan di pos Pisau Raut, Kuala Jambu Tumpat. Polis Kelantan meminta orang ramai yang mempunyai maklumat berhubung kejadian menghubungi mana-mana balai polis berdekatan. Di Gebeng, Pahang, mayat seorang lelaki dipercayai mangsa bunuh dijumpai di kawasan semak berhampiran Jalan Kuantan Pelabuhan. Mangsa dipercayai dibunuh dalam tempoh 24 jam yang lalu sebelum mayatnya ditemui. Mayat yang dalam berpakaian lengkap itu dijumpai oleh dua orang asli yang kebetulan melalui kawasan berkenaan. Ketika dijumpai, tiada kesan darah atau pergelutan dikesan pada badan mangsa. Polis tidak menolak kemungkinan mangsa dibunuh di tempat lain sebelum ditinggalkan di kawasan berkenaan. Mangsa Cik Badrul Hafiz Cik Hamzah, 21 tahun, berasal dari Permatang, Badak, Kuantan. Mayat dihantar ke Hospital Tengku Ampuan Afzan, Kuantan untuk dibedah siasat. Motif kejadian masih disiasat. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh. Dengan itu, sekian berita terkini. Salam hormat. Antara paparan buletin utama. Temui ajal hanya kerana kerap menangis. Cubaan selidup 17,000 kilogram dadah dipatahkan. Bersama saya, Suami Ahmad, jam 8 malam ini.